pada hari ini, seramai 60 orang sukarelawan datang daripada pelbagai negeri bertujuan untuk meringankan beban mereka yang terkesan akibat banjir. Sukarelawan muda kita juga terlibat dalam aktiviti membersihkan rumah-rumah mereka yang berselut ataupun yang dipenuhi oleh lumpur. Itu dia misi bantuan banjir di Pantai Timur bersama dengan Yayasan Ikhlas. Jadi pagi ini kita nak bersama dengan pengurus sukarelawan Yayasan Ikhlas iaitu Encik Muhammad Mustafa Kamarudin. Assalamualaikum Encik Muhammad. Waalaikumsalam. Sehat? Alhamdulillah. Batuk-batuk sikit je. Hari ini batuk-batuk tapi tak apa. Suara tu seksi. Bila batuk-batuk <laughs> kan dia serak-serak basah kan. Masya Allah. Jadi Encik Mustafa kan selaku pengurus sukarelawan Yayasan Ikhlas yang ingin berkongsi misi bantuan bencana Yayasan Ikhlas di Pantai Timur khususnya di Kuala Berang dan Kuala Besut Terengganu. Jadi mungkin ada update terkini apa yang sedang berlaku di sana. Hmm okey baik sebelum kita teruskan terima kasih Ustaz Hanan. Bila kita sebut tentang musibah, bencana sebenarnya adakah kita kata banjir ketika zaman Nabi? Hmm kan. Bila kita tengok sebenarnya bila kita kata bencana, bencana ni berkaitan dengan tekanan emosi, tekanan mental dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi bencana ini. Ketika Nabi di Taif, Nabi mula dakwah, Nabi menghadapi bencana-bencana ini. Dan kesan daripada bencana ini, Nabi orang kata moral down. Sekarang orang kata down lah. Perlu healing Betul. dan sebagainya. Jadi ini yang berlaku di Pantai Timur sekarang. Di Terengganu, di Kelantan. Statistik hari ini, hari ini punya statistik, mangsa di pusat binaan sementara hampir 50,000 orang. Kita kata daripada hari Ahad tu, hari ini hari Jumaat. Daripada hampir 70 70,000 mangsa, hari ini masih lagi 50,000 di pusat binaan sementara dah hilang rumah. Enam mm -hmm. rumah kita tengok dalam berita. Enam rumah hilang mm -hmm. di bawah arus. Lepas tu uh, dia punya peralatan rumah hancur mm -hmm. di bawah arus. Peralatan-peralatan elektrik, sijil-sijil. Mm -hmm. Jadi semua perkara-perkara ini menyebabkan kita rasa down. Mm -hmm. dia, orang mangsa-mangsa dia rasa uh, down lah kita kata mm -hmm. kan. Dan dia perlukan healing, perlukan teka, uh, bila tekanan-tekanan mental ni perlukan bantuan. Mm -hmm. Baik dan kami menghantar bantuan daripada awal hari daripada berlaku je banjir pada hari Ahad mm -hmm. uh, insya alhamdulillah hari Isnin kita dah mula hantar bantuan kita kata hampir setiap harilah kita hantar kita hantar tim kita mm -hmm. kita hantar tim kita mm -hmm. hari Isnin kita hantar hari Selasa kita Rabu dan hari Jumaat kita hantar esok kita akan hantar lagi mm -hmm. uh, jadi kita fokus kepada uh, dapur ikhlas mm -hmm. uh, dapur ikhlas ni apa dia Bezanya kita kata biasanya kalau bencana kita bagi pada RTE ready to eat food. Mm -hmm. Tapi kita yang sana ikhlas kita berikan uh, dapur ikhlas. Mm -hmm. Dapur ikhlas ni apa dia? Kita pergi ke tempat yang uh, dekat dengan tempat banjir, mm -hmm. komuniti yang tak kena banjir tolong masakkan kepada komuniti kena banjir. Oh. Ha uh, jadi komuniti membantu komuniti. Mm -hmm. Komuniti membantu komuniti. Kami datang bawa sedikit dana dan sedikit uh, apa bahan mentah. Mm -hmm. Jadi komuniti yang tolong masakkan kita kemudian kita agihkan dengan bantuan daripada APM daripada polis dan sebagainya agihkan bantuan ni sebab kalau kita bagi kita boleh bagi makanan dan sebagainya <tuh -tuh. tapi bila community bantu community kita lihat lebih jauh ke hadapan lepas ni community yang bantu community masyaallah ha dengan bantuan daripada rakyat Malaysia dan rakyat-rakyat Malaysia itu antaranya jugalah itu antaranya lah kan jadi ini merupakan satu inisiatif yang sangat bagus daripada Yayasan Ikhlas sebab selalunya hmm. macam kalau dulu banjir di Shah Alam yang hmm. telah lepaskan macam kadang-kadang kita yang mungkin bukan berada di situ kita pun tak tahu nak buat apa Betul. kita Setuju. pun tak tahu nak tolong apa tapi ha. dengan ada inisiatif Yayasan Ikhlas maksudnya community bantu community at least kita tahu apa yang kita perlu laksanakan untuk membantu mereka yang mungkin tengah moral down Kan? jadi okay. macam a uh, Mustafa musaffakan mungkin boleh kongsikan juga uh, selain daripada uh, bantuan dapur apa lagi bantuan-bantuan yang disalurkan di sana okay. selain daripada dapur ikhlas yang kami panggil dapur ikhlas kami bagi bantuan psikologi hmm. di PPS semalam uh, kita pergi daripada hari Rabu malam kita pergi ke pusat bina sementara hmm. jadi kanak-kanak yang dekat PPS ni mak ayah dah lah, tengah stres tengah tak tahu nak macam mana dan sebagainya anak lagi lari-lari-lari tak tahu wow. nanti nanti macam mana nak kawal uh -huh. jadi kami hadir hantar sekali lawan uh -huh. satu bas sekali lawan kami 42 orang pergi ke PPS pusat peminan sementara di Kuala, di Kuala Terengganu uh -huh. dan buat aktiviti uh -huh. kita punya seronoknya sekali lawan seronok anak-anak pun seronok masya-Allah dan kami bawa sekali sebab selebriti pun ramai juga join dengan kita uh -huh. Alif Teja join Aisyah Ijannah join uh, bel dengan 19 malam join uh -huh. juga pada hari Isnin tu Farali pun join juga. Mm -hmm. Jadi bila bagi kegembiraan kepada kepada anak, -anak ni, senyuman itu sangat mahal. Masya-Allah. Senyuman mereka tu kita tengok yang kita yang dekat pejabat ni jealouslah mm -hmm. nak turunlah. Mm -hmm. Sangat-sangat rasa ya Allah seronoknya kita beri kegembiraan kepada orang. Bila kegembiraan kepada orang kita punya dan kita tahu orang tengah susah. Orang tengah susah kita berikan kegembiraan dan kita tahu mental dia tengah down, moral down. Mak ayah tengok anak senyum, mak ayah pun senyum. Allah. Ah. Betul betul kalau kita buat sesuatu dengan ikhlas, bila dapat feedback yang positif tu dia rasa kepuasan yang sangat walaupun kita penat. Ah, kan Masya betul. Allah kan jadi encik bersafar <tuh>. mungkin boleh kongsikan juga kepada para penonton bagaimana cara bagi mereka yang nak menyumbang bagi kempen misi bantuan bencana bersama dengan site class sebab kadang-kadang macam saya cakap lah, kadang-kadang mungkin kita nak tolong tapi mungkin kita ada kekangan kita betul. ada komitmen kita tak dapat tapi at least kita nak membantu juga bagaimana cara dia uh, kalau kita lihat seketika sekarang adalah masih lagi dalam part uh, dalam semasa bencana. Mm -hmm. Jadi semasa bencana kita belum lagi kita bagi peralatan-peralatan uh, rumah dan, uh, beras dan mm -hmm. sebagainya. Itu kita bagi sebagai pos mm -hmm. pos bencana atau pasal-pasal bencana. Jadi ke depan kita mengharapkan kita nak berikan peralatan-peralatan rumah mm -hmm. dapurnya da, uh, peti ais mm -hmm. sebab mereka dah hilang kesemuanya, kesemuanya. Mm -hmm. kesemua. Kita bantu pun belum tentu lagi mereka ni boleh gembira macam sebelum. Betul. Sebelum banjir. Betul. Jadi kita ni rakyat Malaysia ni kita bantu sikit. Moga-moga sedikit yang kita bantu pada hari yang Jumat penuh barakah ni dia berikan kegembiraan sedikit. orang gembira kita bahagia. Orang kita masukkan kebahagiaan sikit. Orang kalau ikut hadis tu siapa yang lepaskan kesimpatan orang, Allah beri dia keluasan rezeki yang lebih banyak lagi. Kan? Allah beri rezeki yang lebih banyak lagi. Dan sedekah yang paling afdal adalah sedekah kepada orang yang tengah susah sekarang. Kan, sahabat kita, kita punya tim kita dekat Besut, masa agihkan bantuan, hantar nasi, hantar bantuan di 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 Besut. Dalam perjalanan nak sampai tempat tu, a uh, kena tahan dengan orang kampung. Mhm. Mm kena tahan dengan orang kampung. Orang kampung kata boleh tak tolong hantarkan makanan dekat kawan saudara kami dekat depan. Mm -hmm. Sebab banjir mm -hmm. jadi macam pulau. Kami ni naik forward four wheel je. Mm -hmm. Dia kata tak apalah, kita cubalah. Mm -hmm. Sebab depan four wheel kami ada lori. Mm -hmm. Lori pun tepi. Kita redah. Kemudian daripada four wheel darat dia jadi kapal selam. Masya Allah. Allah. Air masuk dalam kereta. Tapi kita pergi juga sebab kita nak hantar bantuan. Kita nak kita nak berikan makan kepada mereka. Kemudian kita nak bagi kegembiraan kepada mereka. Kita bayangkan orang yang dah tiga hari tak makan, Allah. dapat sebungkus dan kita kata nasi goreng kampung pun, dia punya syukur tu dah lain macam lah. Allah. Ya, dia kemudian syukur kemudian dia doakan ya Allah untuk orang yang bagi rezeki orang orang yang menyumbang ni banyak doa yang sangat banyak kepada kita. Jadi kalau yang nak menyumbang tu saya ajak kepada tuan-tuan sekalian boleh layari misi bantuan.com. ada tertera di website kita misi bantuan.com ataupun boleh terus apa print screen dekat kaca TV tu kita punya nombor akaun 5628 3463 6228 Uh, misi bantuan bencana Yayasan Ikhlas ataupun boleh tengok update macam mana kita nak pergi dan sebagainya ada kat misibantuan.com kalau nak sertai jadi sukarelawan pun boleh daftar saja di sukarelawan.yayasanikhlas.org.my uh, jadi kita kita punya misi ni daripada hari Isnin kita pergi hampir setiap hari uh -huh. malam ni pun kita nak pergi lagi uh -huh. hantar dua bas insya-Allah malam ni esok pun ada lagi kita nak pergi Pasir Mas uh -huh. sebab uh, request daripada uh, pihak berkuasa bila kita buat aktiviti di PPS ni, mm -hmm. dia memberikan kekembiraan. Dia rasa, eh, baguslah. Mm -hmm. ha, bagus. Sebenarnya, dia adalah JKM punya uh, job scope. Mm -hmm. Dan kita bantu. Mm -hmm. ha, kita bantu uh, lengkapkan lagi. Kita buat aktiviti-aktiviti lain. Sukarelawan seronok, anak-anak seronok, mak ayah bahagia. Masya Allah. Ha, dalam tekanan-tekanan dalam yang berlaku, kan? rumah tak tentu siap lagi. Selut pun nanti nak cuci. Macam mana barang rosak. Dia tengok anak-anak senyum, dia dah mulai okey dah. Betul -betul. Ha, jadi nak, nak hadapi itu dengan lebih positiflah kehidupan tu. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia kalau tak sempat kita nak turun uh, untuk bencana ni untuk bantu kita hulurkan sedikit rezeki kita. Betul -betul. Ha, kita boleh pergi misi bantuan.com insyaallah. Insyaallah okay. itu dia kan. Jadi kepada penonton-penonton setia inilah masanya kita laksanakan tanggungjawab kita sebagai seorang muslim untuk membantu mereka yang berada di dalam kesusahan insyaallah ada poster nanti akan keluar itu dia boleh ya, apa keluar apa boleh, boleh bantu dekat screen. sini print kan, screen dulu mak ayah print saya. screen kan <laughs> print screen dan kalau boleh sebar-sebarkan ha, betul kan sebar-sebarkan supaya ramai lagi dapat membantu mereka melalui yayasan ikhlas kalau nak senang scan QR code tu saja mudah kan jadi saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada encik Muhammad mustafa kamarudin yang merupakan pengurus sukarelawan yayasan ikhlas kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini dengan info-info terkini berkaitan dengan banjir yang berlaku di pantai timur kita doakan supaya yayasan ikhlas dimudahkan urusan dan sentiasa dalam rahmat Allah insyaallah Amin. jadi kita nak berhenti rehat seketika jangan lupa infak dan sedekah untuk misi bantuan banjir di pantai timur bersama dengan yayasan ikhlas